Seorang buruh kasar direman selama 5 hari kerana disyaki mengedar dadah jenis heroin di kawasan Kuala Sepetang dan Batu Kurau Taiping sejak Februari tahun ini. Ketua Polis Daerah Taiping, Assistant Commissioner ACP Razlam Abdul Hamid berkata, berdasarkan maklumat awam, sepasukan anggota polis dari bahagian siasatan jenayah narkotik, Ibu Pejabat Daerah Taiping telah membuat serbuan di sebuah rumah di Matang, Kuala Sepetang kira-kira jam 1.30 pagi pada Khamis semalam. Menurut Razlam, suspek juga mempunyai 5 rekod lampau berkaitan salah laku jenayah dan 4 berkaitan dadah dan hasil ujian ke atas suspek adalah negatif. Tambahnya, jumlah keseluruhan heroin itu boleh digunakan lebih kurang 2,000 penagih pada satu masa.